dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jelai, Kuala Pilah. Jadi, tajuk yang akan saya terangkan ialah pembezaan. Standard kandungannya ialah aplikasi pembezaan dan standard pembelajarannya ialah 2.4.7 menyelesaikan masalah yang melibatkan kadar perubahan bagi kuantiti yang terhubung dan mentafsir penyelesaian tersebut. Jadi hari ini ada dua aspek yang kita ketengahkan, iaitu menyelesaikan masalah dan mentafsir penyelesaian tersebut. Baiklah kawan-kawan, apa maksud perubahan yang terhubung? Perubahan yang terhubung ialah, kawan-kawan boleh buka muka surat 67. Jadi, kawan-kawan yang nampak tak ayat kedua tu? Tembikan bertambah 0.1 cm per hari. Itulah maksudnya terhubung. Dia terus menerus berubah, jadi itulah kita akan selesaikan kadar perubahan jisim tembikau pada hari tersebut. So, jom kita teruskan tajuk kita. Baik, buka buku teks muka surat 70. Latihan kendiri 2.13. Kita akan membuat soalan nombor 3. Okey, kita baca sama-sama ya kawan-kawan. Seketul ais berbentuk kubus dengan sisi XCM mencair pada kadar 10.5 cm kuasa 3 per minit. Jadi, kita lukis seketul ais berbentuk kubus dulu. Okey, kita lukis. Okey, ini seketul ais dengan sisi XCM. X. Ada 3 sisi. Jadi, isi padu ialah X kuasa 3. Ini isi padu dia. Okey, dia suruh cari kadar perubahan X pada ketika X sama dengan 10 cm. Dia suruh cari kadar perubahan. Jadi, formula dia ialah dx per dt. Ini ialah kadar perubahan. Okey. Dt ni ialah kadar. Dx ni ialah perubahan. Jadi, kadar perubahan. Sama dengan, okey, ikut ya kawan-kawan. Kita akan buat macam ni. Garis darab garis. Okey. Apa yang ada? Dx dengan dt. Jadi, dx kat sini. Dan dt bawah belah kanan ni. Dt. Okay, apa yang tinggal? Ya, ada 3 pun boleh ubah. Iaitu, ada dx, dt dengan di. Jadi, apa yang tinggal? Di lah kan? So, kita tulis sini di. Dan bawah ni pun di. Okey, inilah formula dia. Okey, jadi kita akan cari dx per di. Okey, tulis sini di per dx sama dengan tadi isi padu apa? S kuasa 3. Jadi kita tukarkan jadi 3x kuasa 2. Ini di per dx. Jadi dekat soalan tadi dia dah tulis x ialah sama dengan 10 cm. Jadi kita tukar x ni kepada 10. Kita tulis di per dx sama dengan 3 kurungan 10 kuasa 2. So jawapan dia 300 di per dx. Okey, jadi kita dapat 300. Dekat atas ni dia dah kata dx per di. Dia nak dx per di. Tapi kat sini di per dx. So jadi kita akan terbalikkan. Jadi dx per di sama dengan, dia akan jadi 1 per 300. Inilah dx per di kita dah dapat. So 3 di per dt. Dx per dt dekat soalan dia dah bagi, iaitu pada kadar 10.5 cm kuasa 3. So dx per dt ialah 10.5 cm.
jadi kita tulis formula tu balik. Okey. Dx per dt sama dengan dx per dx apa tadi? 1/300. 1/300 darab dengan dx per dt. Dx per dt 10.5. ini dia. Okey, jadi 10.5 ni kita akan naik ke atas sebab 1 darab 10.5 10.5 lah kan. So, kita naik ke atas, jadi dx per dt sama dengan 10.5 per 300. So kita bahagikan. So jawapan dia, jawapan dx per dt ialah 0.03. Inilah jawapan dia. Okey, itu saja kawan-kawan. Itu saja pendengaran saya hari ini. Saya harap kawan-kawan faham apa yang saya terangkan tadi. Terima kasih tonton video saya. Saya Muhammad Ahmad Daniel Razaini dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jelai. Kuala Pilah, ingin mengundur diri. Terima kasih kawan-kawan. Bye.